Masyarakat yang bertamadun adalah masyarakat yang berpegang teguh dan mengenal sejarah. Pelbagai usaha yang diambil kerajaan dalam membentuk masyarakat yang mempunyai jati diri yang tinggi, terutama dalam kalangan generasi muda yang bakal menjadi pelapis kepimpinan negara. Menyedari kepentingan memupuk nilai patriotisme, sedikit kelainan ditampilkan dalam bingkisan kali ini. Ia bakal membawa penonton mengikuti aktiviti bermalam di Museum Istana Kesultanan Melayu Melaka, melibatkan 70 pelajar daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Rahmat, Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Melaka dan Sekolah Menengah Kebangsaan Air Molek. Antara keunikan program ini apabila pelajar terlibat didedahkan dengan pengalaman bermalam di muzium yang menempatkan pelbagai sejarah negara sekaligus mampu meningkatkan nilai patriotisme dalam diri mereka. Menurut Pengurus Besar Perbadanan Muzium Negeri Melaka, PERZIM, ia merupakan program anjuran Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia melalui Jabatan Muzium Malaysia bersama-sama Kerajaan Negeri bertemakan Muzium Kita, Warisan Kita. Adalah perkara yang membanggakan apabila Melaka merupakan negara perintis dalam penganjuran program bermalam di muzium yang diadakan sejak 2011 sebelum diperluas sebagai acara perdana melibatkan 32 buah muzium di seluruh negara tahun ini. Okay, tujuan utama untuk pihak kementerian melaksanakan program ini adalah untuk memberi kesedaran sebenarnya berhubung dengan sejarah dan warisan, di samping menanamkan semangat cintakan negara. Bukan itu sahaja, turut diadakan aktiviti bergotong royong sekitar muzium ini bertujuan memupuk semangat menjaga kelestarian produk pelancongan negeri dalam kalangan belia. Pelajar juga didedahkan dengan teknik pengucapan awam selain elemen-elemen yang menekankan pengetahuan sejarah negara. Selain itu, peserta juga berpeluang mengikuti aktiviti dalam kumpulan yang dilihat berpotensi menyemai semangat kerjasama dan mencungkil kreativiti dan bakat peserta. Bagi memberi keselesaan kepada pelajar terlibat, mereka juga dibekalkan dengan kelengkapan tidur seperti beg tidur dan juga keperluan diri sebagai kemudahan penginapan. Beberapa peserta yang menyertai program ini berpendapat ia memberi pengalaman berbeza buat mereka. Gerakan untuk eratkan lagi sepatah rahim dan jumpa eratkan hubungan rakan-rakan. Bertuah sangat sebab saya tak ada pengalaman tidur kat muzium. Pertama kali tidur kat muzium. Rasa bertuah sangat. Terima kasih sebab jumpa SM Keramat untuk program ini. Seronok sangat, happy dapat tidur dekat muzium ni. Semua sejuklah rasa dia. Tak pernahlah join camp apa-apa program pun, ni first time lah. Kita orang main treasure hunt, lepas tu kita orang naik river cruise. Lepas tu ni lepas tadi kita orang baru dengar tadi mak pasal sleeping bag lah. Seronok lah dekat sini. Menariknya apabila ia juga terbuka kepada orang ramai dan menjadi produk pelancongan negeri yang mampu menarik lebih ramai pelancong tempatan dan antarabangsa. Sebanyak RM150 cas dikenakan kepada mereka yang berminat mengikuti aktiviti bermalam di muzium selain turut berpeluang melawat ke beberapa lokasi dan produk pelancongan di negeri ini. Laporan Nazirah Ripin bersama jurukamera Lufti Ahmad untuk Selamat Pagi Malaysia.